Hai guys, what's up everybody? So hari ni aku nak try bermain salah satu game yang ada yang request untuk aku meng-review game ini. Ya, kalau macam korang dah nampak tajuk di depan. Wis, sekarang ni kita main review-review lah. Sekarang kita main review-review. Gameplay tu kita tolak tepi sikit. Sikit je, tak banyak. Alright, so sebelum itu pastikan kalau korang dah like video kali ini, share, subscribe, klik notification bell supaya dapat video-video terbaru daripada aku setiap hari, gang. Okay, so tak berlama-lama lagi, so let's go, kita akan pergi ke intro aku terlebih dahulu. Let's go guys. Yo, what's good baby? Hi guys, welcome back to my YouTube channel. So hari ni aku nak review ataupun sekalian kita nak try mainkan game, iaitu Ryzen Dawn. Okay, game Ryzen Dawn ni adalah salah satu game parkour yang menurut aku baik. But aku tengok dari wallpaper dia, but aku tak pernah main lagi. Aku baru saja install dan aku tengok komen dari salah seorang comments aku, dan dia cakap Syah tuh cuba review game Ryzen Dawn. Lepas tu aku tak ada research and jumpalah Ryzen Dawn. So tak apa, berlama-lama lagi, ini kita nak review saja. Tak apa, berlama lagi, so let's go, kita pergi ke full reviewannya. Let's go. Piuf. Okay, so sini dia suruh tap to continue. Alright, so dekat sini ada segala macam. Okay, kita mula dari Ryzen Dawn punya apa dulu lah. Okay, so dekat belah kiri tu ada channel Ryzen Dawn, ada follower, like, comment dengan total earnings. Okay, jadi ceritanya kita live streaming guys. Okay, live stream. Okay, so sini ada customization. Okay, dekat sini ada setting, ada gambar, ada Discord dia. Okay, developer dia sama juga macam game review aku sebelum ni. Kalau korang nak subscribe channel developer dia, in the link description aku taruh. Okay, so kalau korang nak download game ni juga, in the link description. Okay, so yeah, so kita pergi kat setting dulu. Apa yang boleh kita setting? Okay, resolution 50 aku akan setting ke 100, insyaAllah boleh ke tak. Shadow quality kita mediumkan saja. Texture quality kita bagi high je. Frame rate kita medium. Dan juga soft on. Okay, itu saja. Sebab phone aku tak support guys. Alright, so dekat customization ni ada apa? Oh, agak real lah di situ. Okay, okay. Oh, ada t-shirt. Oh, t-shirt ni kita kena bayar guys. Kita kena beli. Jadi harga dia berbeza-beza jugalah. Okay, di sini ada seluar, di sini ada kasut. Alright, yang ni belum, so kena bayar 1000 juga. Ni spek, dan juga ni emas. Emas ni cantik doh. Okay, tak apa, ini kita nak review saja. So yeah, let's go, kita akan cuba main game ini. Macam mana nak main game dia? Okay, kita start live streaming tutorial. Alright, Ryzen Dawn stream starting. Apa, aku tak tahu game ni macam mana. Ini dah first time and aku tengok komen suruh review Ryzen ni. Nah, aku try. Alright, so ni maybe dekat tempat dia punya tutorial. Okay, move. Alright, sini look. Okay, joke tutorial. Alright, okay. Tap on to start run, don't hold. Oh, dia macam, maksudnya macam step sekali je. Itulah. Okay, ni. Okay, we're running. Lepas tu tap slide. Okay. Okay, ni dah sebab apa ni? Move and parkour, hold to do parkour. Oh, kita kena hold. Then lepas tu move, hold to dive. Alright, reach. This is reach. Woo. Okay, so just korang hold je. Dia tak ada apa-apa, just korang hold je. Dia bergerak tu, just korang hold je. Ni korang kena slide. Wow. Woo. Wajib korang cuba tutorial finisher. Okay, continue. Wajib korang cuba guys. Link description aku taruhkan game ni untuk korang semua. Ini boleh main. Ada iklan pula. Just skip. Just kita nak test macam mana gameplay dia. Okay,
Kalau dah tahu, kau boleh install. Dan bagi aku, game ni game yang terbaik. Yeah, let's go. Kita try guys, kita test. Semana? Okay, untuk map dia sendiri besar map dia. Dan so yeah, alright. So macam mana ni? Okay, macam ikut macam mana yang dia dah ajar. Alright, okay. So macam mana? Okay, ni just hold je. Lepas tu slide dan juga ini kalau nak naik bangunan, kau dah kena hold guys. Kalau kau nak naik container-container ni, kau dah kena hold. Kalau kau nak buat yang backflip-backflip tu pun, kau dah kena hold juga. Bagi dia macam naik. So dekat music ni apa? Okay, ada air kat situ. Ada lagu ditutup. Ni ada joget dan sikit. Ni apa ni siap? Woo! Sorry kalau expression muka aku macam agak-agak teruk sikit. Tapi this is it guys. Korang kena cuba ni guys. Oh, aku ingat jatuh. Okay. Let's go. Widih, cantik cok. Wah, crop flip dia memang termantul. Oh, side flip lagi tu. Oh my god, this is so boring. Motherfucker. Oh, back flip lagi. Lagi? Crop flip dia, wish memang mantul. Korang kena cuba main game ni guys. In the link description aku letak untuk korang. Back flip, cantik. Memang tu juga. Front flip, alright. Okay, crop flip dan juga. Oh, break dance. Sesekali dengan apa? Alright, so kita minum air. Boleh minum air? Oh. Habis ni untuk apa? Berajanya. Oh, gila lah. Ini baru terpakau guys. Right. Alright. Wow, better. This not the better, man. Ini paling the one and only, co. Korang kena cuba, guys. Korang kena cuba. Aku tak tipu, guys. Tengok ni. Sup. Mati. Oh, tidak. Uish, gila. Okay, kita try lipat sekali. Oh. Dah, fix. Fix memang the best gila, guys. Okay. Stop it. Now, man. This is the best ever, co. Okay, kita minum air lagi. Dia sebab dia makin laju kan tau. Sebab Alright. Alah, tak ada naik pula. Pendek sangat dia kau ni. Naik. Macam mana naik? Oh. Alright. Okay. Wow, boleh pergi sebelah. What? Alright, nice, good. Ui, memang termantul bos. Memang sedap geng kalau main game ni geng. Carol, kalau anda tengok video ini, please anda kena cuba, anda kena review untuk para subscriber. Carol kena cuba. Mesti kena cuba. Ini adalah game yang terbaik bagi aku lah. Alright, so kita outro di sini saja. So kita mute kan, itu tak penting pun. Dan ya, sambil kita joget. Alright guys, so thanks for watching this video. Hit like button, subscribe button, dan turn on notification button. Like video kan ini, share ke korang. Dan juga korang boleh main game ini sendiri. In the link description aku dah taruh untuk korang semua guys, okay? So untuk the last one, kita backflip. Pop. Oh man. Meninggal ya bos, meninggal. Dan ya, kita cari tempat tinggi sikit untuk kita nak outro. So sambil-sambil kita lipat kan. Sedap lah game ini. Wah, korang kena cuba kan. Korang kena cuba. Aku tak tipu. Korang kena cuba this game guys. This game melambangkan korang ni seolah-olah macam korang ni menjadi seorang pakar. Kau tengok tu. Korang boleh tengok tu guys. Alright lah. So maybe sampai sini saja. Alright guys, so thanks for watching this video. Hit like button, subscribe aku pada sini. Bye-bye, assalamualaikum dan peace. Bye-bye guys, assalamualaikum, ciao. Yes, bye-bye guys.